Who is Franz Schwarz? I'm singing in the rain. Singing in the rain. Betty ni siapa dia pun tadi lagi Betty. Kemarisan Betty. Aku rasa Betty tu adalah coklat. Lost clue. Tak faham. Mainan apa ni? Mainan apa ni? I have no idea, bro. Aduh, pening awak. Awak kat mana? Awak kat mana?